Hello, Param Chakswang ini kita dapat press video ni. Press video berapa dah tu? BFF. Memang kau dah paling ni. Saya ikut meron. First blood. Tadi sisa potnya sama macam potnya di Yunani. Kita kau. First blood. First blood. Jauh deh, teman saya aku. Kalau jauh deh, dislike pakai yang bye bye.